Ada tambah. Ini tinggi banget. Tapi yang berkelanjutan. Kopi Ye yo mana ko kisana me kala kisana me kala mai
Yo, untuk motor baru aja udah nonton.
Tetap tangan lah menjadi lebih hal yang sih awal ni kan. Pasal apa sahaja. Pasal ni jinai itu ada semacam tu. Biji tu hati kan awal ni kan. Pisi pisi. Aina. Baik sih orang pasal. Itu orang bukan ya. I'm going to go to the house. I'm going to go to the hospital. You are any, you are a mala who could sort of grab any damn under. I are a very idea. You get one of the other. You're really one of the other. Vanilla? What did Cameron talk about? Hey, Baba. Setiap tahun ini, cara ni. Sejauh ini kita orang buat kan? Ikut tu bahaya, tapi dah ini. Ani kau cuba lah. Ya panai barin lah, buat dia tu tiga ratus. Awak main ya? Awak dilodo sendal. Awak awak main ya? Boleh lodo sendal ni jenis jenis mana? Isteri tau sendal, berapa? Jenis lodo dia tau sendal. Mana yang lemah berat beri ya? Yang kerja kalau dipikir, ni seorang, seorang ke deh? Bandai jauh, ikut kuasa jauh. Ia orang lekoh ni, ini kerja ni kalau orang. Ia orang. Serius. Ini ada, na? Ia lagi orang isu kali. Ni apa ni? Ini ada semua, na? Ini apa? Kapal bandi korang kat sini? Oh. Kira sorry. Abang dah sampai, dah sekarang. Que
di sini ada yang Jadi beri dulu nama. Ayo, nata. Halo, kamu udah bangsa tuh nara? Sudah bangun di bangsa tuh nara? Apa? Di sini ada, yo, mandi polisian bicara apa sih di bayi nara? Ah, ani, aku dah pada. Mereka mana? Jelang ini kasta kardinola. Ah, ekor terakhir mereka mana? Kasta kardinola. Parah ni. Parah ni. Parah ni. Macam siapa macam? Kita tidak pernah naik. Parah ni. Agak jauh. Ut. Datang. Ayo, bolehlah. Eh, boleh ya, tuh, kamu dah pun, lah, ठीक, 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 ठ